Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala Rabbi syurah li sadri wa amri wa hlun min lisani ya qawli Alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini kita diberi kesihatan dan juga kelapangnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dapat uh, meluangkan masa untuk meneruskan perbincangannya dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman yang mana dulu kita baca surah Yusuf, surah yang ke-12, juzuk yang ke-13 uh, sehingga ayat 102. Iaitu sehingga ayat 102 habis cerita tentang Nabi Yusuf ini bermula daripada dia bermimpi, kemudian dibuai dalam telaga, dijual uh, sebagai hamba suruh eh, uh, dimasukkan dalam penjara, akhirnya keluar menjadi seorang pemimpin, menjadi orang besar dalam kerajaan Mesir pada waktu itu dan akhirnya uh, apa ni berhimpun ataupun berkumpul semula dengan ayah, dengan mak dia, adik-beradik -adik dia semua sekali dan hidup dengan aman dan damai di bumi Mesir. Uh, dan <coughs> ini setelah kita bincang dulu dan Nabi Yusuf uh, sebut bagaimana Allah SWT telah memberikan kepada dia kedudukan dan kemudian mengajarnya tentang takwilul ahadis uh, mentadbir mimpi. Jadi ayat seterusnya bermula ayat 102 sebenarnya. Sebenarnya dari kita baca dulu sehingga akhir surah ini ayat 111. Uh, ayat, ayat ini ditujukan kepada Nabi Muhammad SAW. Selepas Allah SWT menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf dan keluarga dia. Allah SWT menumpuk ke ataupun menghadapkan perbicaraan ini seterusnya kepada Nabi. Iaitu bermula dengan ayat 103 yang berbunyi. rajim Wa ma aktsaru nasi walau harastabi mu'minin. Dah kebanyakan manusia tidak akan beriman walaupun engkau wahai Muhammad sangat-sangat ingin supaya mereka beriman. Uh, Allah SWT taala royak kepada nabi manusia ni kebanyakannya susah ni nak nak beriman. Walaupun nabi ni dalam usaha dakwah dia dia harap kalau boleh semua orang ni terima risalah yang dia bawa dan beriman kepada dia. Tapi Tuhan royak kepada kita melalui Nabi ini tentang sifat manusia. Ramai manusia ni susah nak terima kebenaran, nak terima uh, ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Di bawah tu dia tulis yakni mereka iaitu orang kafir itu ataupun orang uh, Quraisy yang ada di Mekah pada waktu itu tidak akan beriman kerana kedegilan dan kekufaran mereka yang telah sebati. Jadi orang yang kafir ni dia tolak Islam ni kerana degil dia tahu Islam ni bagus Nabi SAW uh, peribadi ataupun akhlaknya mulia kerana dia kenal Nabi ni daripada budak lagi tetapi kerana kedegilan eh? dan kerana ada kepentingan-kepentingan peribadi maka demo ni tak boleh terima Islam uh, seterusnya dikatakan wa ma tasaluhum alaihi min ajrin in huwa illa zikrun lil alamin Padahal engkau, wahai Muhammad, tidak meminta kepada mereka sebarang bayaran tentang ajaran Al-Quran. Sedang Al-Quran itu tidak lain hanyalah peringatan dan pengajaran dari Allah bagi umat manusia seluruhnya. Ha, jadi usaha lagu mana pun Tuhan kata ke Nabi, kebanyakan mereka tak akan berimai walaupun muni wak hijau dengan percuma. Tidak minta sebarang ganjarah, tidak minta upah, tidak minta habu eh. Tetapi sifat manusia ni uh, dia tidak tidak akan berimai. Dan Quran ni Tuhan buat ialah sebagai suatu peringatan zikrun ya eh, zikrun lil alamin peringatan kepada seluruh uh, alam iaitu alam jin alam manusia uh, dan juga seluruh makhluk-makhluk yang yang ada atas eh, atau bumi. Seluruhnya tu, kata wa ka'ay min ayatin fis samawati wal ard yamuruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun dan berapa banyak tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka menyaksikannya berulang-ulang semasa mereka pergi dan datang sedang mereka tidak juga menghiraukan dan memikirkannya. Ha, jadi sifat manusia ni yang tidak berime ni dia tidak ambil cara walaupun dia melihat tanda-tanda kebesaran Tuhan. Sebab kalau kita baca dalam sejarah nabi, sejarah nabi-nabi uh, yang lain, uh, meme, uh, kebesar, eh meme eh, Tuhan tunjuk. Ah uh, Tuhan tunjuk kebesaran. Eh Tuhan tunjuk apa ni kehebatan-kehebatan dan kuasa-kuasa Allah SWT. Tapi sifat orang kafir ni dia tak berime juga. Kita tengok dalam kisah Nabi Musa. Tu hebui macam-macam mukjizat pada Nabi Musa. Dan bagi kita juga kepada nabi-nabi lain dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mukjizat dia paling besar Quran lah. Yang orang tak boleh nak teru dan sebagainya lepas tu Tuhan tunjuk lagi beberapa kebesaran yang lain. Orang okay, kafir ni dia tidak tidak nak berime. Padahal alam ni, alam ni sendiri kalau kita tengok fenomena-fenomena alam ni penuh dengan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Uh, seterusnya dia kata wa ma aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah, kebanyakan mereka tidak beriman kepada Allah melainkan mereka mempersekutukannya juga dengan yang lain. Ha, tadi tetap orang yang tidak beriman. Oh ni orang yang beriman, tapi orang beriman ni pun sebahagiannya pula dia tidak tidak bulat molek. Tidak kata putih dia tidak jernih imeria. Ha, capur dengan campur dengan benda-benda lain. Sebab tu kita tengok ke, kita kalau yang masyarakat kita Melayu sendiri. Orang Islam betul, -betul benar. Tapi dah level-level Islam puja, tempat-tempat khamak, pergi minta nombor ekor, eh, patu apa, eh, cahaya kepada God tu, cahaya kepada God ni. Benda-benda yang sebenarnya boleh menyebabkan kita syirik kepada Allah Subhanahu SWT. Ini maksud ayat ni. Orang berime, kebanyakan mereka tidak berime, malaikat mempersekutukan juga dengan yang lain. Bawah ni dia tulis yakni walaupun kebanyakan mereka beriman kepada Allah Dalam pada itu mereka tidak sunyi dari perbuatan yang syirik ha, Dulu ramak ketara perbuatan syirik ni Caya dengan apa ni tempat-tempat khamat, puja ha, Puja lepas tu apa ni pergi jamu ha, Atu apa semua dengan ayah Ayah apa ni ayah percik lah puluk kuning lah letak atas pusu Macam-macam lah ni benar-benar lagu ni ni Uh, boleh kata amat-amat tak amat berkurangi lah boleh kata, kata tak ada tu ada juga tapi syirik ni berlaku dalam bentuk-bentuk yang lain ha uh, syirik ni kita mengaku kita beriman tapi kita kadang-kadang hak -kadang, paling besarnya kita tidak yakin dengan ajaran agama kita sendiri itu nah, tanda-tanda mana ada keraguan dalam hati. Contohnya bila kita kecek anak oh, laksana Islam. Ada di kalangan kita orang Islam sendiri pun mempertikai. Okay? Boleh Bolehkah nak jalan Islam dalam zaman moden? boleh kau nak jalan Islam dalam masyarakat majmuk. Ini ada unsur-unsur uh, kesyirikan. Ke? Apa, apa sebab dia mempertikaikan. Ha, dia kalau dalam bila ada kuasa sebagai contohnya orang tidak laksanakan Islam, orang ambil ideologi barat, uh, ya, ambil kapitalisme sebagai dasar kerajaan, eh, ambil sosialisma uh, sosialisme sebagai dasar kerajaan eh, dan ambil apa ni aspek liberalisme dalam pendidikan, lah, dalam gapo semua. Ini Sebenarnya kalau mengikut apa ni profesor uh, apa ni Allah mashallah uh, nama tak ingat ada hak-hak Mesir yang terkenal dulu. Uh, Ismail Faruqi yeah. ya Allah Ismail Faruqi. Dari salah satu tulisannya dia tu nama buku dia Tauhid. Ah buku dia tu nama dia Tauhid. Jadi dia hura dalam tu tu dia kata syirik pada zaman moden ni tidak serupa pada zaman dulu. Zaman dulu syirik ni berlaku dengan orang semua berhala. Eh, orang pergi tempat-tempat tertentu, orang apa ni puja ke tu, puja ni. Tapi syirik pada zaman moden ialah bila kita manusia, kita orang Islam ni kita ambil ideologi-ideologi yang bukan Islam. Sebagai pegangnya dan amalai kita. Macam saya sebut tadi lah, ambil uh, kapitalisma kapitalisme, kita ambil sosialisme, liberalisme, positifisme, macam-macam. Mama ni, ni kalau kita belajar perbandingan ideologi, kita akan jumpa. Jadi orang hari ni, dia ambil benda-benda tu. Undang-undang pun dia ambil undang-undang barat ha, uh, dia ambil tidak ambil undang-undang yang berasal ke Kuala dengan hadis. Jadi ini sebenarnya kata Profesor Ismail Faruqi antara unsur-unsur syirik. Nah, uh, unsur-unsur syirik dan seolah-olah uh, kita macam sembuh. Benda ni juga supaya orang zaman dulu semua beralah. Supaya orang zaman dulu semua patung-patung. Supaya orang zaman dulu semua fenomena-fenomena alam. Jadi sebab tu bila kita sebut tentang tauhid, tauhid ni bukan hanya kita ngucap dua kali syahadah, tetapi dalam pemikiran, dalam amalan kita kita berpandukan kepada ajaran Islam. Kita betul pemikiran kita, kita betul uh, kehidupan kita ni berlandaskan uh, syariat. Maka itulah tauhid yang ia sebenar. Tidak cukup dengan kita hanya mengocak tersenyum best tapi dalam kehidupan harian kita, cara kita mikir, cara kita beragama, cara kita apa ni uh, menjalankan aktiviti-aktiviti kita uh, bercanggah dengan dasar-dasar uh, yang utama dalam dalam Islam. Ha, di situlah berlakunya syirik. Ha, ini uh, ni asymana dia seuraikan pada zaman moden ni oleh Profesor Ismail uh, Faruqi Allah ya raham. Ah uh, Ismail Faruqi. Dan juga ada kali-kali baca dalam kitab-kitab akidah pun benda ni jelas disebut. Ah uh, jelas disebut. Dan inilah maksud Tuhan ni wa may yu, yu'minu aksaruhum billahi illa wa Lama di kalangan manusia berime tapi dalam masa sama melakukan perbuatan-perbuatan syirik. Jadi kita kena betul. Nak betul ni kena pahal dulu. Aa, apa ni akidah kita. Kena pahal uh, konsep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bila kita boleh pahal ni, insyaAllah kita boleh membersihkan pemikiran kita dan amal-amal hari kita daripada unsur-unsur syirik. Kalau tidak jadi masalah lah. Berlaku dualism. Dia lawa kepada syirik ni, apa kepada tauhid ni paling mudah hari ni kat dualism lah. Ha, dualism. Undang-undang ikut barak ekonomi, ikut Sebab kita berlaku hari ini. Jadi kita kena ada tanggungjawab untuk ubah. Ha, kita nak ubah seratus peratus mungkin memerlukan masa yang panjang. Tapi kita berusaha sedikit, sikit, sikit, sikit supaya suatu masa kita ni betul-betul berlandaskan lanasih Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Itu ha, yang apa paling penting. Kemudian seterusnya disebut dalam ayat 107. Uh, Afa aminu anta tiyahum roshiyatum min azabillah au ta'tiyahum sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Mengapa mereka bersikap demikian? Ha iaitu lah uh, orang Islam yang mengamalkan syirik dan orang kafir yang tidak terima agama ni, adakah mereka merasa aman dari didatangi azab Allah yang meliputi mereka atau didatangi hari kiamat secara mengejut sedang mereka tidak menyedarinya. Jadi tu hai soal. Bapa lagu tu Kalau orang kafir tu apa tak sibuk ini. Eh? Kalau orang Islam dah ni buat apa yang berlaku amalan-amalan syirik dalam kehidupan. Tidak mereka ni takut mari turun azab Allah SWT taala kerana kita tidak amal agama dan kemudian kita ditipu dengan seksa yang pedih. Ha, sebab tu kalau kita baca dalam kitab kan bencana-bencana yang berlaku ni dalam hidup kita ni um, dalam tulis-tulis -er, uh, akidah ni perbincangan ilmu akidah disebut semua ni bala daripada Allah. Bala ni kalau bagi orang berimeh, Tuhan nak angkat darjat dia supaya lebih tinggi. Bagi orang yang tidak berimeh, maka itu hukumnya Tuhan. Di atas penyelewengit dan penetengit dia. Bagi kita orang Islam yang buat benda salah ni, itu hukumnya Tuhan jugalah. Tuhan turun bala ni, Tuhan nak betul kita. Supaya dengan berlakunya bencana ini kita boleh membetulkan sikap kita dalam hidup. Supaya saya selalu sebut kat, kita, kita ni duduk dalam pandemik covid Pandemik COVID ni, tak ada orang nak lah. Uh, tak ada siapa nak kita minta. Jauh tapi tak ada Tuhan. Ada hikmat. Di sebalik berlakunya baloi ini. Seperti mana dihuraikan oleh Imam Ibnul Qayyim. Rahimallah. Dari salah satu tulisnya dia, dia. Nama tajuk buku dia tu. Ialah hikmatul ibtilak. Hikmat. Ataupun uh, tujuan. Ataupun uh, pengajaran lah. Daripada ujian-ujian Tuhan. Ada sebab berlaku tu hebat. Jadi sebab tu orang Islam ni kena tengok dengan perspektif yang betul. Bila kita berdepan dengan pandemik, kita berdepan dengan bencana alam, kita berdepan dengan apa ni fenomena-fenomena uh, yang di luar kemampuan kita ni, kita kena tengok daripada uh, sudut pandangan agama. Kita kena tengok dari perspektif yang betul supaya kita boleh mengambil sikap yang betul. Ha, kalau tak betul cara kita pandai, sikap kita pun jadi salah. Sebab tu bila kita berdepan ni kita menyalah gitu, menyalah gini, pada setengah orang menyalahkan Tuhan. Sesak so, ah, apa pola kena kat aku, apa tak kena kat orang lain. Apa orang lain lepas, apa aku tak lepas. Ha jatuh. pasal sikap kita tidak betul. Pemahaman kita terhadap uh, reality ataupun bencana yang kita hadapi itu tidak betul, maka tubiklah reaction reaction ataupun tindak balas tindak balas yang tidak betul. Tapi kalau kita faham ni semualah qada dan qada Allah, dan Tuhan nak, nak uji kita, nak membersihkan dosa kita, nak membetulkan sikap kita, Maka kita akan hadapi bencana-bencana uh, dalam hidup ni dengan sobar. Dengan positif. Dan cari jalan bagaimana kita nak atasi nah, keadaan yang, yang kita hadapi. Ni. Nah, jadi hak ni hak, hak paling penting. Ha, paling penting dalam, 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 dalam kita meneruskan uh, kehidupan kita. Kemudian seterusnya. Kul hadihi ayat 108. Itu tu yang kata kul hadihi sabili adu'u ilallahi ala basirah. Ana wa manittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku. Aku dan orang-orang yang menurutku menyeru manusia umumnya kepada Allah dengan berdasarkan keterangan dan bukti yang jelas nyata. Dan aku menegaskan maha suci Allah dari segala iktiqat dan perbuatan syirik. Dan bukalah aku dari golongan yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Jadi itu hayraw yak qob nabi ni suruh address ataupun Kecek dengan manusia ni qayak apa? Hadihi sabili. Inilah jalan aku, Iaitulah itulah jalan Islam. Jalan yang berasaskan al-Quran, yang berasaskan sunnah. Itu jalan kita. Ha, lepas patu aku ni pula adu ilallah Allah ala basir. Aku ajak mun ni manusia semua ni, eh, orang-orang apa ni, orang Arab yang ada ni pada zaman tu, Nabi kata ni ala basirote dengan penuh kesedaran dengan penuh kejelasan. Bukan kata ajak orang yang tak tahu gapo. Ada orang dia ajak orang tapi tak tahu nak gapo. Mari kita pakai gi. ha, kita tanya gi buat gapo? Tak tahu kita tengoklah lagu mana. Ah ha, tu orang ajak orang dengan tidak jelas. Tapi kalau kata mai kita gi, buat gapo? Kita gi makan aku. Ha, kita gi jamu ke mana ada matlamat yang jelas. Jadi Islam ni nabi kata aku mari Islam ni pertama ni jalan aku. Jalan gapo? Itulah jalan Quran, jalan sunnah. Yang kedua aku ajak mu ni ala basiratin dengan penuh uh, kecerahan. Basirah ni makna dengan penuh terang. Tidak kata gi dengan merabu gi waswas dak, aku gi ni gi dengan jelas. Bab apa nak ajak mu tolak usul-usul syirik mentauhidkan Allah SWT. hidup seperti mana yang Tuhan no, dan insya-Allah akhirnya masuk dalam dalam syurga. ani ha, jalan yang jelas. Ha jalan yang jelas yang dibawa oleh agama yang tak ada benda lain. Jalan yang jelas ni Nabi kata ana wa ba'ani. Aku ikut jalan ni dan orang yang mengikut aku pun ikut jalan ni lah. Ha, ni, ni dia jelas molek. Jadi kita dalam Islam ni jalan Islam ni jalan yang jelas. Sebab tu kita pergi dengan Islam ni pergi dengan penuh kefahaman dengan kejelasan. Kalau kita tak faham agama, kita tak boleh nak pergi dengan kuat. Hari ni sebahagian daripada kita dia tidak faham agama. Eh, kita terpaksa mengaku hakikat. Sebab bila kita tengok Uh, apa ni tindak tanduk bila kita dengar dia berkecek kalau tengok dia nulis dalam Facebook baik like, dalam gawa baik like. mana ada sebahagian daripada kita umat Islam ni tidak faham agama kita sendiri sebab tu dia bertindak bercanggah dengan ajar Al-Quran eh dia beramal bercanggah dengan Al-Quran dia kecek tak kena dengan Al-Quran dia nulis tak kena dengan Al-Quran pasal dia tidak faham dia tidak faham agama dia sendiri hak ni hak jadi masalah Diski segi memakar nak dia nampak comel lah ni kau berat. Pakar tudung lah. Pakar molek lah kita kata bertudung tak tinggal. Tapi kenyata eh Tindak ke tindak ke perbuatan perbuatan ni banyak tak kena dengan ugamu. Ha tu masalah. Ada satu kes tak saya sebut nama lah. Ha, dia ni pakar tudung tak tinggal. Jubah nak bukan pakar baju kurung biasa. Tapi mempertikalkan ajaran Islam. Tika ajaran Nabi. Gini lah gini gini gini. Berlaku di Pakistan tak mahu berlaku di Indonesia, berlaku di tempat kita. Ya orang-orang ni, ni kalau kita boleh guna istilah hari ni, dah golongan liberal. Ha, mereka yang liberal, membawa fahaman liberal dalam agama. Dan pertama dia tak faham Islam. Kemudian dia mentafsirkan ke Islam dari sudut faham liberal tersebut. Liberal ni semua boleh lah. Kau tu boleh, kau ni boleh. Jadi ikut sedap. Kau ni kau jadi masalah. Dan ancaman besar kepada kita hari ni Benda dia. Kalau paling jelas kalau saya sebut kak, dan saya selalu lihat ialah mempertikaikan masalah pembahagian pusaka. Bapa anak lelaki boleh lebih pada anak puik. patutnya bagi adil lah sama banyak. Ha, ataupun dalam setengah setengah kes dia kata bui lah, Orang puik lebih pada orang lelaki. Pasal orang puik nanggung susah. Ada orang kecil. Dan menulis. Di Indonesia ni profesor universiti sendiri. Mengajar di fakulti Islam tapi berkecek dan menulis mempertikai. Bak apa orang puak tak boleh jadi tu imej semaya dia kata. Bak apa hanya orang lelaki ah boleh. Boleh jadi tu imej. Kita saya ni, contoh dia sebut saya ni PhD bahagian pengajian Islam. Boleh baca Quran dia kata, bak apa saya tak boleh jadi tu imej semaya. Semaya jumaat. Ah ni nak ayat. Masalah ketidakfahaman. Pasal dia guna akar semata-mata dan dengan sudut pandangnya liberalisme ini ha, masalah kita hadapi. Sebab tu timbul istilah Islam liberal. Ha, islib. Di Indonesia dia panggil islip. Islip ni Islam liberal. Ha, saya tidak terima Islam liberal sebab Islam ni Islam ya. Ha, dia tak ada Islam liberal, Islam tidak liberal. Islam ni Islam lah. Jadi ini pemikiran liberal. Dalai Islam. Bukan Islam liberal. Ha, sebab terkeliru. Jadi, bila kita kata Islam liberal, ada Islam sosialis. Ada Islam kapitalis, tak betul berlaku ni. Istilah bila Islam, Islam lah. Islam berdasarkan Quran dengan hadis. Kalau tafsirnya itu lari, maka itu pemikiran liberal. Bukan Islam liberal. Ha, jadi kita pun kena cermak lah dalam kita menggunakan perkataan-perkataan dan istilah. Jadi pemikiran liberal ini banyak sekarang ni berlaku dalam kalangan masyarakat Islam. Kalau tua-tua rajin tengok dalam tulisan, dalam wacana, kalau kita baca dalam eh, buku-buku, Ha, hak dunia hak Soho ni kalau di Algeria ni Muhammad Arkun nama dia Muhammad Arkun. Ha, Muhammad Arkun ni ia dipuja oleh barat pada hari ni. Ha, pasal pemikir radio tu. Orang barat dia sukalah benda-benda lagu ni. Di Malaysia ni hak suhu dulu gak uh, Nur Khalis Majid, Cak Nur. Patu anak-anak murid dia ada beberapa orang ni, anak murid dia ni yang membawa pemahaman liberal. Ha, dalai, -dalai, dalai beragama. Jadi benda ni pun sudah mari. Ada di Malaysia ni. Uh, dulu ada orang yang bernama Kasih Amat mati dah. Tapi orang yang memikir serupa dengan Kasih Amat ni ada lagi. Kalau terkajian tengok baca dalam tulisan-tulisan apa ni. Macam-macam oh, saya malah sebut nama lah. Ha? tapi kalau kita baca dalam uh, Sok The Star dulu ada Siri. Lepas tu ada uh, dalam blog. Ada blog pun ada orang yang nulis. Orang nulis ni kalau kita, kalau kita follow ni kita tengok pemikiran-pemikiran. Ha, pemikiran. Cuba mentafsirkan agama ni dengan tidak ada otoriti. Ha, tidak ada otoriti. Jadi ini hak kita nak kena paham molek lah. Dan ini cabaran besar. Sebab tu memahami agama apa ni me, me, mendalami ajaran Islam ni amat penting. Terutama bagi generasi muda. Saya siar kada tengok anak-anak muda kita ni semangat bagus. Idealisme tinggi. Tapi kepahaman agamanya tidak cukup. Jadi dia mudah terpengaruh dengan pemikiran-pemikiran daripada barat. Di barat ni ada benda yang molek yang kita boleh belajar dan kita boleh tiru. Tapi banyak benda daripada di barat ni yang bertentangan dengan Islam. Tidak kena dengar agama. Jadi kita pun kena ingat tu. Kita kena ingat. Bukan semua yang mari daripada barat itu baik. Setengah daripada kita ni menganggap hak barat tu bagus belako, modern. Modern, baik ke apa semua. Kita tidak nampak penyelewengi-penyelewengi. Daripada sudut Quran, daripada sudut sunnah Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. jadi sini penting sebab pengajian agama ni uh, amat penting kepada kita terutama generasi muda supaya dia ada kepahaman yang cukup tentang Islam dan boleh berdepan dengan cabaran-cabaran moden yang ada ni. Barat ni memang kita nampak hebat. Kita nampak hebat hari ni. Macam contoh ada orang ni dalam politik. Kalau tengok, kalau saya sebut politik sikit. Orang kecek politik hari ni Islam tanpa syariat. Ha, sebab tu dia kata Isla Islam Islam ni ke apa? Kita good governance Islam. Eh, accountability. Benar tu betul lah, betul. Tapi Islam ni juga kena mari dengan hukum. Kena mari dengan syariat. Dia tak boleh tegak keadilan kalau tidak ada syariat. Tak akan berlaku accountability, good governance kalau tidak ikut syariat. Tapi ada sebahagian daripada kita hari ni Syariah ni tak apa, tak buat pun tak apa. Kalau kita ada kuasa, kita tak jalan pun tak apa. Apa pentingnya kita kena ada accountability. Kita kena ada good governance. Ha, ini dia panggil Islam tanpa syariat. Ini antara pemikiran moden yang berlaku hari ini. Dalam dunia di kalangan generasi-generasi muda dan sebahagian daripada tokoh-tokoh pemikir dalam Islam juga. Jadi sebab itulah kena kena cermat mena. Eh, kena cermat menar dalam bab ni. Agama ni amboi yak sama, dia berasaskan logik tapi bukan semua benda dalam agama boleh di dihurai secara logik. Nah, walaupun Islam tidak menafikan penggunaan akal. Tetapi bukan semua benda kita boleh fikir dengan akal. Contoh paling mudah ya. Ulama-ulama uh, kita sebut semayah rekak Rekat semayah. Bapa subuh dua. bapak zahur pak. Bapak asap pak ngorik tiga. Isya pak. Nah, kalau tu kita tak boleh fikir dengan logik. Sebab kalau di segi logik akal subuh dapat lah, patut banyak. Sebab masa tu masa lapar. Semayang, pak kalau kita semaya pak kaak koner kaak pun bagus untuk exercise. Tapi tu hanya we dua eh. Ha tu hanya tetak ke dua saja semaya subuh. Bapa waktu zuhur, waktu orang kalut, waktu asar, waktu orang lorak tu buat pak. Ha ni kita tak ini tak leh ni tak fikir dengan akal. Nabi pun tidak royak, oh, sahabat pun tak pernah tanya benda ni. Sebab benda ni bukan barang boleh fikir dengan apa? Dengan akal. Nah, ha, itu antara benda kita kena faham tu. Dan contohnya lagi ialah um, um, basuh atau khuf kalau kita ngaji pekoh ni. Dia ada satu bak tu, bak toharah ni. Kalau kita pakai khuf, tiga hari. Eh, tiga hari kita pakai khuf ni, kita boleh uh, sapu. Uh, nah, kalau duduk-duduk kapung, selat sehari semalam. Tapi kalau di luar, tiga hari dia boleh pergi. Kalau kita bermu sapi, tiga hari. Syarat kita ambil semaya dulu, lepas tu kita pakai khuf. Khuf ni stoking kulit. Stoking kulit. Kalau kita pergi tempat tabli, istim, apa ni, beripung ke apa, dia ada jual khuf ni ah ha, ada juga ulama kata stoking pun boleh stoking biasa pun boleh. Maknanya bila kita ambil wuduk kita pakai dia wuduk kita batal. Wuduk kita batal kita ambil semula wuduk tu dengan kita tak payah pecah. khuf. Kita hanya sapu bahagian atas saja. Permukaan kaki ni, permukaan tu kita sapu rata tu atas khuf. Ha. Jadi saya Ali dia wayak-nayak no agama ni bukan nak no, boleh pakai akal mata-mata. Dia tak kalulah Islam Islam ni logik akal. Sepatutnya bila kita ambil wudu kita basuh khuf tu kita basuh tapaklah. lah. apa nabi suruh basuh di atas? Sebab di segi logiknya tapuk tu cemanya berdebu, cemah Atas ni tidak cemah mana. Tapi bak apa nabi suruh sapu di atas? Nabi tak suruh sapu di bawah. Ini kata Sunan Ali laukan adinu birai la batnul khufi aula bil mashi min a'lahu. Kata Sunan Ali. Kalau lah ni logik semata-mata Tentulah tapuk khuf itu yang sepatutnya disapu Bukai bagi atas tapi nabi suruh sapu bagi atas nak no, royaknya oh, agama ni bukan akal semata-mata walaupun ajaran-ajaran agama ni tidak bercanggah dengan akal ah ha, tu nak kena faham ajaran agama tak bercanggah dengan akal tapi ada benda yang akal tak boleh faham ada benda yang akal tak boleh faham dia tak boleh nak masuk akal situ kita kena terima ya? kita kena terima tapi orang hari, hari ni pemikiran liberal lah, ni tak mau anak, anak muda hok belajar di barat ataupun terpengaruh dengan pemikiran barat, dia nak fikir dengan akal belako. Logik, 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 logik. Logik ni ada hak dia. Logik ni ada hak dia. Akal tu sendiri kata ulama tak boleh nak fikir tu tadi dia. Apa tak nak fikir benda lain? Akal tu sendiri dia tak boleh nak fikir ni. Tetadi tetadi dia tu sendiri. Kata Imam Ghazali akal-akal ni tak boleh nak fikir tetadi dia. Lagu mana dia nak fikir bagi lain? Sebab bila kita sebut akal ni bukan otak. Otak stokor otak lembu, otak gapa tu. Ataupun mekanikal dia tak. Tapi akal-akal ni eh, benda yang bersifat rohani. Bersifat rohani. Hal tu sendiri akal tak nak fikir. Ha, jadi sebab tu kita kena faham bahawa akal ni ada batas dia. Dan kita kena berhenti. Bila siapa batas tu kena berhenti. Jangan pergi lebih. Ha, jangan pergi lebih. Ni masalah kita hari ni nak pergi lebih. Nak lebih dia tak ada salah macam tak ada limitations. Sedangkan dalam hidup ni akal sendiri ada limitations. Dia ada hak sebab tu mari wahyu. Sebab wahyu itulah sumber yang perfect. Yang tidak ada masalah, tidak ada gapa. Tapi akal ni sendiri hebat dia lagu mana pun, dia ada apa ni kelemahan-kelemahan dia. Sebab akal ni dia nak buat rumus, eh? kalau kita baca kan, okay? dia berdasarkan pertama Perlihatan, pendengaran eh? Sentuhan, sentuh cium sebab tu kita kata comel. Comel tu siapa royak akal? Mata. Mata kita tengok, go tu tengok go ni, mata ni atas maklumat tu kepada otak. Otak proses maklumat tu dia tubik. Oh comelnya. Oh hebatnya. Ha. Oh hebatnya, oh comelnya mari mana? Hasil daripada kesimpulan yang dibuat oleh akal berdasarkan input. Ha, bahasa lah ni panggil input ataupun maklumat yang mari daripada luar. Maklumat ni mari daripada mata. Bagi tu kok. Sedak lagu. Sedak lagu ni maklumat daripada telinga. Pendengaran kita. Mari dia royak. Kau akar. Akar pun buat rumusnya. Oh sedak. Weh. Muzik ni sedak. Lagu ni sedak. Irama ni sedak. Kenapa? apa? Maklumat input yang diberi kau oleh telinga. Ha, ah tu contoh. Wangi. Wangi ni hidung. Hidung royak. Ha, masuk maklumat kakak. Akar proses. Oh. Wanginya. Oh. Busuknya. Semua ni maklumat daripada hidung. Hidung sendiri tak boleh buat rumus saya. Telinga tak boleh buat rumus saya. Mata tak boleh buat rumus saya. Yang merumuskan ialah akal. Sebab tu kalau mata buta, orang tu tak boleh nak tengok benda comel. Goyak comel setara mana dia buta. Dia tak boleh gambar. Pasal sumber input dia tu putuh. Punuh. Ah, ha, tu nak goyak. Punuh situ. Pasal mata dia buta. Sebab tu pertandingan ratu cantik, orang tak ambil orang buta jadi hakim. Ada orang ambil orang buta jadi hakim ataupun juri pertandingan ratu cantik? Tak. Sebab orang buta tak boleh menilai. Dan tak boleh menghargai kecantik ke. Muzik lagu tu orang tak panggil, orang, orang tuli. Jadi juri ataupun hakim. music. Sebab dia tak boleh dengar. Ha. Nak terang ni sedap sedap. Orang yang lidah boleh. Ambil makan ni, makan. Hmm, sedap yang makan ni ni. Pasah, pasah lidah dia molek. Sebab kalau orang demi, lecah. Buh ke apa mulut dia lecah belaka pasah lidah dia punuh masa tu. Lidah dia punuh apa? -apa? Sebab dia demi. Orang demi ni lecah belaka. Dia tek gapo mulut pun lecah belaka pasah demi. Pasal dia demi. Ani ha, bila dia demi, maka akal dia pun buat conclusion salah. Makan ni tu sedap. Tapi kerana maklumat mulut ni, kih lecah, Hmm, tak sedap weh dia kata. Pasal dia buat kesimpulan yang salah kerana inputnya salah. Ah ha, tu Islam oh ya, pada kita limitation. Batas kemampuan akal ni ada hak. Jadi sebab tu kita hari ni jangan terpengaruh dengan barat. Siapa semua benda kita nak fikir dengan akal. Dan kita nak nilai dengan akal. Sebab tu berlaku orang jahil komen tu tu aling. Orang jahil komen tu peti. Orang jahil komen tu Kodi. Ni masalah dia ni. Ini ha, ni masalah dia pasal dia tak tahu hak dia. Dia tak tahu hak dia. Jadi sinilah kita kena pakat-pakat jaga dalam bab ni jang jangan kita pergi koksei dalam bab agama ni. Sebab itulah tu haiwat turun wahyu. Dan wahyu ni pula oleh kerana tinggi, standard wahyu ni tinggi, tu haiwat mari hadis melalui nabi. Barulah kita boleh faham. Barulah kita boleh paham quran Sebab quran ni, kalau kita pandang bahasa Arab sekarang, ada benda kita tak boleh paham. Kita tak boleh paham. Sebab tak siapa. Level. Level of understanding. Tahap kepahaman kita tak siapa. Ha, tak siapa. Maka sebab tu hadis mari. Hadis mari ni hadis tulung royak kita. Tulung wi paham kita. Maka sebab tu dalam Islam, quran dengan hadis ni tak boleh pisah. quran dengan hadis ni tak boleh, tak boleh lari. Tak boleh lari. Sebab dia melengkap melekatkan apa yang ada dalam dalam Quran. hadislah lah suluh jalan. Memahami menunjukkan kepada kita apa paham yang betul yang sebenarnya mengikut Quran. Jadi ini penting sini. Ah dalam bab ni. Jadi sebab tu bila kita kecek bab agama, kita nak tinggal nilai agama apa kita tengok lagu tu. Supaya kita tidak jadi keliru seperti mana orang barat. Tetamu amuk besar ini kepada generasi muda lah. Anak-anak muda yang penuh dengan semangat, penuh dengan idealisma semua ni mesti diimbangi ataupun dibimbing dengan wahyu Allah Subhanahu Wa Taala barulah kita tidak sesak. Ha, kita tidak sesak. Kalau tidak kita jadi masalah. Pukul 3 pagi ini, oh duduk demonstrasi lagi contohnya di oh, uh, apa yang berdekor. Tak kena lagulah. Anak tino pula, anak dara pergi duduk buat demonstrasi pukul 3 pagi di pada merdeka. Di pada merbuk, di pada merdeka Tak kena lagu, tak kena dengan agama. Ha, itu waktu kena kena paham molek Nama yang Seterusnya disebut jadi Nabi kata aku bawa ni ala basirah. Dan kemudian subhanallah maha suci Allah daripada tanggap pe tanggap pe orang kafir yang mengatakan Tuhan ni ada anu, Tuhan ni gitu, Tuhan ni gini jadi semua tu Tuhan suci Dah bersih berlaku. Seterusnya ayat 109 Tuhan kata wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli al Afalam yasiru fil ar fa yanzuru kaifa kana akibatul ladzina min qablihim waladarul akhirati khairul lil ladzina taqau afala taqilun dan tiadalah kami mengutus rasul-rasul sebelum kamu wahai Muhammad melainkan orang-orang lelaki dari penduduk bandar yang kami wahyikan kepada mereka bawah ni dia tulis yakni Allah tidak pernah mengutus rasul-rasulnya dari kaum perempuan tetapi semuanya dari kaum lelaki dan rasul-rasul itu tidak dipilih dari penduduk desa tetapi dari penduduk bandar yang telah bertamadun. Ah, ha, jadi ini salah satu asas penting. Tuan rasul ni dan nabi ni tak ada perempuan. Semuanya lelaki. Ah, ha, kita ni beza. Kalau agama Yahudi, dia ada nabi perempuan. Ha, dalam tradisi Yahudi, uh, dia ada sebut ada beberapa nabi perempuan. Tapi Islam ni, ajaran Nabi Muhammad SAW ini, tak ada nabi, tak ada rasul yang wanita. Ha, semuanya lelaki. Ha, semuanya lelaki. Ha. Semuanya lelaki. Dan um, nak uh, tuha pilih pula ni daripada penduduk bandar. Iaitu biasanya daripada kalangan orang yang berilmu. Penduduk bandar ni biasanya merujuk kepada orang yang maju. Yang ilmu pengetahuan dia. Ha, uh, ke depan. Ha, dan dia ni maju di segi kehidupan. Berbanding dengan orang badui. Kalau zaman Nabi ni orang badui. Orang badui ni uh, dia tinggal banyak kairah. Lepas tu zaman Nabi kecil dalam masjid berapa tu. Orang Badui itulah. Ha. Jadi Tuhan ini maka Tuhan tanya maka mengapa orang-orang yang tidak mahu beriman itu tidak mengembara di muka bumi supaya memerhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang terdahulu dari mereka. Dan ingatlah sesungguhnya negeri akhirat lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Oleh itu mengapa kamu wahai manusia tidak mahu memikirkannya. Jadi Tuhan macam cabar ni apa orang yang tak usah ni, dia tak usah jalan. Ada orang melancong. masuk kita, apa tak usah pergi melancong, tengok. Ramai di kalau kita ni pergi melancong. Tapi kebanyakan kita pergi melancong ni, pergi melancong untuk tengok apa ni, uh, keindahan alat, dan kemudian untuk shopping. Tapi tidak ramai di kalau kita ni pergi melancong untuk mencari ibrah. Eh pergi tempat-tempat sejarah, tengok lagu mana tu yang buat. Sedekah dalam dunia ni, banyak tempat-tempat yang bersejarah kehebatan-kehebatan tamaduk tapi semuanya hancur kerana mereka ni tolak agama. macam contoh dalam TV mula tubik kan, cerita penduduk Pompei. Pompei ni baru temu ya, bandar Pompei yang tergelar yang hanguh. Kenapa? Kerana bencana tu eh. Pompei ni hidupnya bebas di gisek. Di segi set bebas jatah sama jatah, tino sama tino, pas tak tak menikah, tak gapo. Akhirnya tu turun bencana hancur lebur. Bandar Pompei. Orang okay, buat filem. Di barat ni nama filem Pompei. Pompei ni satu bandar zaman dulu yang hebat. Tapi akhirnya hancur musnah dengan gempa bumi. Rutuh habis segala bangunnya, Dan orang ni mati tertindih. Terkambuh akhirnya. Dan kemudian orang gali jumpa bandar tu. Jumpa tulen-tulen ni. Ha, tulen-tulen ni. Orang-orang dulu yang, yang mati. Jadi ini antara contoh bagaimana Tuhan musnah ke. Bangsa ataupun kelompok masyarakat yang menolak agama yang hidup serupa highway eh, yang tidak ada nilai-nilai murni dalam kehidupan. Dah banyak lagi kalau kita tengok dalam dunia kalau kita jalan Firaun di Mesir itu, piramid dia apa semua ni lambat-lambat keruntuh Walaupun tamadun tamadun kebendaannya hebat tapi runtuh sebagai manusia. Rum sebagai contoh rum purba. Rum Rom purba ni antara uh, apa ni orang panggil tamadun besar. Tamadun Cina, tamadun India. Dalam dunia ni, hak, hak awalnya tamadun India, tamadun Cina. Lepas tu tamadun Rum, tamadun Mesir. Ha, tamadun-tamadun ni hebat-hebat kalau di segi teknologinya. Bagi saya lebih pada orang lain ni. Ha, orang, orang ni kita tak suruh pelik pasal kita mesin banyak. Tapi orang dulu lagu mana boleh buat piramid. Boleh hakak batu tu besar rumah. Ha, daripada Aswan boleh pindah pergi ke ke apa ni Kahira. Buat piramid situ bukan sebutir. Beratus-ratus butir piramid. Ni. Seluruh Mesir. Tergelai raib. Dalam bumi, kerana ribut pasir, akhirnya orang gali, jumpa situ, jumpa. Jadi sekumur ni, tu kata buat apa orang-orang ni tak sejal eh? Yasiru fil ard, fayan zuru kaifaka na'akibatul lazina min qablihi. Hukum ni kepada orang-orang yang menetek ugamu. Orang yang menetek, menetek Islam. Hari ni boleh jadi, Tuhan tidak buat lagu, tapi mari juga macam no? Oh, kita panggil ni bencana alih, bencana alih. Sebenarnya ini, ini amare-amare dan hukum Tuhan sebenarnya. Sebab tu macam saya sebut tadi, Ibn yang kata, kalau bagi orang kapi, ini hukumnya Tuhan. Eh? Bagi kita orang beriman, Tuhan eh? nak naikkan eh? tarah kita pada sisi Allah SWT. Ha, negara Barat tu kena banjir, kena gepo bombing, kena fenomena Allah kau tegak dengan teknologi dia tu, sepatutnya dia boleh lawak lah. Dia boleh atasi, tapi tak boleh selesai lah. Sebab tu kalau tempat kita banjir ke apa, tak pelik lah. Sebab negara orang putih pun banjir. Nah, negara orang putih pun besar lagi bencana macam, lah, alihnya. Lah, lah, lah. Macam-macam kita baca dalam Sok khabar kita tengok dalam TV yang angin putih beliung ke apa semua. Teknologi dia pun tak boleh, tak, boleh, tak boleh hadapi. Jepun tu dengan kecanggih teknologi tak boleh hadapi tsunami tu. Tak boleh hadapi. Berlaku. Setiap masa berlaku. Eh, macam gempa bumi. Manusia hanya boleh mencipta alat untuk royak buya mare anak ah, berlaku gempa bumi. Tapi nak tahan gempa bumi tak boleh. Nak menyekat gempa bumi tak boleh. Ha, nak jekat bumi tak boleh. Cuma dia boleh ambil langkah-langkah menguraikan kesel Mengurai kesih Jadi itu nak Oya kelemahan kita manusia Jadi semua ni Tuhan kata Dan Tuhan sebut sini Peringatan pada kita Waladarul akhirati Khairul lilladzina taqwa Kehidupan di akhirat ni Lebih baik Bagi orang yang bertakwa Sebab itu, orang yang bertakwa ni Dan kita agak kita termasuk Dalam gulungan orang yang bertakwa ni Jangan kita Hamak dunia Lebih pada hak Cari dunia Boleh Sebab Tuhan kata Wabtari Fima Atakallahu Darul akhiratah Wala tansa. Jangan lupa. Tapi, tidak bersungguh. Letak akhirat dulu. Jadi kita orang yang berimeh pula getulah. Kita cari dunia ni sebagai proses menuju ke akhirat. Supaya kita boleh bawa bekal yang baik di akhirat. Tu ya. Tapi dunia ni bukan matlamat. Kita orang ni kebanyakan kita ni silap pehe. Kita anggap dunia ni matlamat. Ha, nah, dunia ni matlamat. Akhirat tu tidak jadi matlamat. Sedekah kita orang berime, akhirat itulah matlamat. Dunia ni ialah benda sambil leh saja. Benda sambil leh. Tapi kita tu jadi tukar. Sebab tu hipo piti hipo piti hipo piti banyak bukan akhir mati tak boleh makan. Tak boleh makan. Jadi hipo piti buat gapo? <laughs> Kalau kita fikir deh, mudah. Hipo piti tu buat gapo? Siapa sedekah kat orang apa tak si? Nak bagi tolong orang susah apa tak si? Nak bantu orang yang memerlukan apa tak si? Saya kau piti tu. Ha nak no, buka, nak no, buka, nak no, buka gapo. Takde ha. tak hari boleh kita mati dulu. Tinggal ada lebing. Puluh ribu, ratus ribu. Tak boleh buat gapo satu. Nak sedekah tak boleh dah. Sedekah lepas kita mati tak jadi dah. Pahala tak boleh. Ha ni nak ayat kelemah kita. Pas, bila kita si piti banyak kan bila kita tua kita nyakit banyak. Darah tinggi, kecimani, manis, dauk. Piti banyak nak no, buat Nak makan sedap tak boleh. Eh, nak gapo pun tak boleh pasal nyakit banyak. Jadi akhirnya piti tu duduk saja dalam akaun. Piti banyak tapi makan makan pate Minum air sejuk bagi contoh Air manis-manis tak boleh minum. Air sedap-sedap tak boleh minum air sejuk. Jadi buat gapo piti banyak kalau kita fikir. Eh, kita fikir. Jadi sebab itulah penting kepada kita tengok benda-benda lagi kita letak akhirat tu. Nah, akhirat tu lebih utama supaya kita tidak bolok dan kita tidak tergelar. Ah ha, kita tidak tergelar dengan dengan apa ni? Kehidupan, kehidupan duniawi. Seterusnya dia kata, Hatta idha stai asar rusul wa zannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna panujia man nasya' wa la yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin. Orang-orang yang mendustakan agama Allah itu telah diberi tempoh yang lanjut sebelum ditimpa dengan azab. Hingga apabila Rasul-Rasul berputus asa terhadap kaumnya yang engkar dan menyaka bahawa mereka telah disifatkan oleh kaumnya sebagai orang-orang yang berusta, datanglah pertolongan kami kepada mereka, iaitu kepada Rasul. Lalu diselamatkanlah siapa yang kami kehendaki. Bawah ini dia tulis, yakni dengan kedatangan pertolongan Allah yang ditunggu-tunggu itu, maka terselamatlah Nabi-Nabi dan pengikut-pengikut mereka yang beriman dan binasalah kaumnya kafir engkar. Demikianlah sunnatullah yang tetap berlaku zaman berzaman dan tidak akan mengalami sebarang perubahan. Jadi azab Tuhan ni Tuhan turun apabila habis cara dah. Dakwah tu di dilakukan di kalangan masyarakat. Sehingga nabi dan rasul yang berdakwah ni macam putuh hangi tu, putuh asa. Putuh asa tu, tak lagi dah habis cara tu, tak kat tak tak, tak, tak berubah ni. Maka kerana tak ada dah jalan keluar, nak nak nak, nak ubah tak boleh dah masyarakat, ah ha, masa itulah baru turun bala Tuhan. Mana tuhewi hebui masa panjang kepada manusia ni untuk menerima ajaran Islam membetulkan diri dia. Tengok kisah Nabi Nuh. Tu hebui 950 tahun kepada Nabi Nuh berdakwah. Dan Nabi Nuh ni ambil masa bukan sehari dua hari pula nak buat kapal tu. Ah, ha, setahun dua juga tu. Muka guna tangi. Kokek, kokeh, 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 tebel, pokok. Lepas tu taruh, taruh, taruh. Jadi kapal besar tu bukan sehari dua hari. Bukan sebulan, dua bulan. Tahun, makan tahun. Sepatutnya orang kafir tu dalam masa tu dia boleh mikir tu. Dia boleh nampak dah. Sebab Nabi nur ayat ni, bala akan turun kerana mung tak beriman. Tu beri masa, maknanya tu beri masa yang cukup kepada manusia untuk menerima kebenaran risalah Nabi dan rasul. Tapi manusia degi juga. Akhirnya tak ada arah kat Tuhan akan turunlah bala. Nabi telah Tuhan berbunuh tu ni tidak selamat kecuali orang beriman, iaitu nabi dengan pengikut dia. Kalau kisah Nabi Nuh tu, dah ada 70 orang ya. selamat naik batu, Orang lain habis mati, termasuk anak lelaki dia sendiri. Kisah Nabi Nuh mati, termasuklah bini dia sendiri, kena bala sebab dia tak setubik sekali dengan Nabi Nabi Luke. Dia sayang kalau anak-beranak dia keluarga dia. Sebab kampung dia Nabi Luke ni orang luar, mari kahwin situ. Jadi, bini dia ni sayang. Adik-beradik dia, sepupu dia, pok saudara dia, akhir dia tak turut. Akhir dia ni musnah sekali Ya Tuhan sebut illam ra'atahu kanat saminal ghabirin kecuali wanita dia iaitu isteri nabi lu. Ha, termasuk di kalangan orang-orang yang dimusnahkan oleh tuhan. Jadi ini contoh tuhan beri masa panjang. Ha, tuhan beri masa panjang kepada manusia ni untuk memikir, untuk merenung diri sendiri dan betul. tapi ha. tapi manusia tak ambil peluang eh? kecuali kaum nabi apa nabi Yunus. Ha kita baca dalam cerita kan. Okay? Ha, nabi Yunus ya kaum dia lepas nabi Yunus tobik daripada kampung dia hari yang kedua dia wit tiga hari pada kaum dia jadi hari kedua kaum dia tak berubah juga nabi yang biunuh bin me takut turun azab dia kalau kita istilah larilah lari cepat-cepat hari kedua tak ada hari ketiga dak pada hari ketiga bila kaum dia tengok keadaan teruk dah ni eh muka jadi pucat, pucak apa, langit pun sudah hitam lagi akhir pakak taubat mitok keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya tu eh terima taubat Tuhan tarik balik bencana tersebut. Ha, tu balik, tarik balik bencana. Dan inilah antara keso kaum yang tidak dikenakan azab oleh Tuhan kerana dia bertaubat. Kalau lain tu Tuhan, apa ni? Peracu habis kaum Samu, kaum Ad, eh? kaum tu, kaum ni. Habis kalau kita baca dalam cerita ni, Tuhan buat ni pasal mereka ni tidak berimeh. Kazabu. Kazabur Rusul. Dari, dari ayat lain tu dia kata, mereka ni kazabur Rusul mendustakan okay? Rasul-Rusul utusan-utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang lagu ni ni dia kata dia aku turun bercana tak boleh selamat belaka. Nak no, ayat besarnya kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pun janganlah eh kita ni siapa tunggu turun azab Tuhan dulu dah kita tak sempat betul diri kita. Sebab dia Tuhan nak no, ni tak ada benda Tuhan boleh sekak. Tengoklah berlaku di apa orang ni stay kan. Siapa tengok siapa boleh fikir tak libih, boleh benih. Ha, tak libih, boleh bener. Ah tak boleh boleh benar tu kalau kita kira. Amerika ni kuat. Eh, Sejatuh banyak ke apa Siapa orang pakai Kata macam-macam Dekat mereka Tak malu muka Kalau dengan talibah Tanibah ni naik motor sika, Naik basika ya. Setengah tu kaki air Tapi boleh hambat mereka tu baik daripada Apa ni setengah Ini nak no, ayat Allah Subhanahu wa ta'ala Kuasa tuhe Kuasa tuhe Yang besar Dan kita orang Islam ni Orang tanya pasal lagu mana Kita dengan talibah Bagi saya Kita Kena Apa ni ucap Tanibah lah Dia dia benih boleh ambil mereka tu. Ada orang yang kata geger, geger apa ni pengganah. Bukan sebab pengganah. Negara dia dia bebaskan negara dia daripada penjajah. Rusia lagi jajah negara dia. Amerika lagi jajah. Dia membebaskan negara dia. Dia bebaskan negara dia. Apa salahnya? Kalau salah dia pergi bunuh orang pun, pun waktu masa dia dah kalau pergi. Israel yang rapah ranah orang. Orang okay, tak geger. Okay. Israel tu tak ada lah jahat dalam dunia ni. Rapah ranah orang plus Lapah tanah orang Kristian gua apa semua tu orang Islam tapi orang duk dia tak kata apa. Tak kata uduh kat Israel, tak berani. Tapi bila Taliban macam-macam komen. Komen negatif tu. Ah siapa wakil ayat budak sore tu pun komen juga Taliban. Ha, dia masa Taliban pergi mula ada kedok tak tahu lagi Beranuk kedok tak tahu lagi. Muka budak dok. Tapi nak no, ayat tak ertinya no? gi komen tak tu kalu. Tak orang mana kalu. Sedekah Taliban ni membebaskan negara dia daripada penjajah. Kita patut hormat kepada dia. Hebatnya dia selepas 20 tahun, akhirnya boleh ambil semula negara dia. Soal dia nak meretoh lagu mana. Kita pakat tengok lah lagu mana. Walaupun ada benda waktu dia meretoh dulu memang agak kerah. Kita saya sendiri pun secara peribadi ada benda-benda yang saya pun kurang setuju. Tapi kita agak pengalaman dia lama ke apa ni. InsyaAllah bila dia meretoh ni, dia akan meretoh dengan lebih baik dia betul kesilapan kesilapan dia sebab dunia duk tengok ni ha, dunia duk tengok ni lagu mana ni dan dia ni orang anggap mewakili Islam molek uduhnya betul salahnya orang anggap nilah ha, uh, orang yang memperjuai ke Islam jadi kita agak sahabat-sahabat uh, kita ni di Afghanistan ni boleh mentadbir dengan baik dan menepati dengan kehendak syarak yang yang sebenar kalau dengar interview dua dia patut tulis, tulis saya tulis saya saya duk baca dua, dua, dua kali ni hebatlah pun kecek inggris pun sedap Oh, kalau kita dengar dia kecil Inggeris Tak apa ada yang pakai jubah sekebel. Inggeris dia Inggeris lah ah, siapa orang putih diri pun. Ha, uh, bagus dia kata. Memang stand tinggi. Bahasa Inggeris dia ni bahasa Inggeris tinggi. Saya dengar pun saya suruh malu. Ha, ah, no, oh, ya. Maka bukan main-main lah. Sebab selama ni oh, dia panggil Tok Lebar. Tok Lebar, Tok lebar, lebar ni tak erti buka tu. tak erti buka ni. Ni orang pakai sekebel ni. Orang pakai jubah sekebel ni. Tapi bahasa Inggeris dia hebat. Baik pada setengah-setengah yang ada di Malaysia ni lah. Okey, Cik Inggeris pun kita nak sebut pun malu. Aha. Aha. Jadi itu nak ayat contoh. Nak ayat contoh yang ada. Jadi kemudian seterusnya, ayat akhir ni kita ni, 111, sebelah. saya kata, tu tutup surah Yusuf ni dengan firman dia, Lakor kana fi qasasihim ibratul liulil absal, liulil albab. maka kana hadisan yuftara walakin tasdiqal ladhi bayna yadaih wa tafsilakulli shay'in wa hudan wa rahmatan demi sesungguhnya kisah nabi-nabi itu mengandungi pengajaran yang mendatangkan iktibar bagi orang-orang yang mempunyai akal fikiran kisah nabi-nabi yang terkandung di dalam al-Quran bukanlah cerita-cerita yang diada-adakan tetapi ia mengesahkan apa yang tersebut dalam kitab-kitab agama yang terdahulu daripadanya dan ia sebagai keterangan yang menjelaskan tiap-tiap sesuatu serta menjadi petunjuk hidayat dan rahmat bagi kaum yang mahu beriman. Ah ha, jadi Tuha tutup ni Tuha kata cerita nabi-nabi ni bukan cerita nabi Yusuf saja. Walaupun dalam surah ni kita bincang tentang nabi Yusuf lah. tapi Tuha kata cerita nabi-nabi ni. Ha, semua nabi-nabi ni nabi-nabi ni ialah merupakan ibrah. Ha, dia satu iktibar, suatu pengajaran, suatu teladan. Teladan bagi siapa? Liulil albab. Orang-orang yang mempunyai akal fikir. Maksudnya orang, orang yang memikir, orang yang jenis positif, orang yang positif, hati dia, jiwa dia terbuka, dia akan ambil pengajaran daripada kisah Nabi-Nabi ni. Tapi kalau orang bahasa jenis tak memikir, eh, orang bahasa jenis tak terkalu ni, memang royak kajuh rimah pun, pun tak jadi apa. tak jadi apa, royaklah lah kajuh rimah pun. Ha, jadi hak ni ni, tu royak sebab tu dia kata, Ibrotun siapa? Li ulil al-bab. -al kepada orang yang mempunyai akal fikir. Maknanya orang, -orang cerdik. Orang, orang cerdik yang boleh nilai ajaran Nabi ni. Kau bodoh tak nak kira ke mana? Kau tak ngaji nak kira lagu mana? Eh? Kau akal tak cukup nak kira lagu mana? Sebab tu kita kena kecek ni kecek dengan orang yang ngaji, orang, orang cerdik. Islam ni tujukan kepada akal manusia. Sebab tu kalau akal tu molek, eh, insya Allah dia boleh pahit dan dia boleh terima agama. Kau tak say ni, kau akal dia bermasalah. Ha, akal dia ni ada, ada masalah. Ah ha, tu yang benar tu nak no rakyat kita. Dan semua ni tu no yang rakyat, cerita-cerita Nabi ni, dia mem, mengukuh ke hak sebelum ni. Tu yang mari kepada Nabi Muhammad, nak kukuh ke cerita yang ada dalam kitab-kitab yang lama. Sebab kisah Nabi-Nabi ni bukan dalam kerajaan saja, Dalam kitab-kitab lain, terutamanya uh, Injil dan Taurat ni. Ya tu turun kepada Nabi Musa, tu turun kepada Nabi Isa ni, dalam Zabu ni, ada dah cerita ni. Terutamanya dalam Taurat. Taurat dengan Injil ni banyak-banyak cerita-cerita ni. Ha, uh, tentang Nabi-Nabi. Quran ni mari mengukuhkan lagi. Ha, menyokong cerita yang ada dah buat pembetulan. Sebab ada cerita-cerita dalam Taurat, dalam Injil itu tidak betul. Sebagai sebab kalau kita contoh baca dalam mana dalam Taurat ke apa, dia royak uh, apa ni? Uh, uh, Nabi Nabi Lut. Uh, Nabi Lut ni uh, apa ni? Berzina dengan anak dia. Uh, sebab tak ada orang nak kahwin dengan orang, -orang ni jadi takut tak ada keturunan, dia berzina. Ha, uh, jadi tu cerita tak betul berlaku tu. Ha, cerita tak betul. Banyak cerita-cerita yang menjejahkan uh, kemuliaan Nabi dalam kitab-kitab seperti uh, Taurat terutamanya. Uh, jadi kalau kita baca perbandingan agama ni kita jumpa. Jadi Tuhan ni mari betul, betul balik. Betul balik melalui Quran ni cerita-cerita yang tidak betul. Ataupun maklumat yang tidak disebut. Yang tidak disebut dalam kitab-kitab suci yang lain. Jadi semua ni apa? Untuk ibrah. Pengajaran kepada kita. Perjuangan Nabi. Kesungguhan dia. Pengorbanan dia cabaran dia eh, ya kita panggil mehnah ataupun orang putih kata tribulation dia ni semuanya untuk kita ambil pengajaran supaya kita insyaallah boleh meneruskan agama kita ni dengan uh, penuh uh, istiqamah dan juga penuh dengan keyakinan sebab nabi sendiri uh, sentiasa berdepan dengan cabaran sebab itu saya sebut dulu ulama sebut cerita-cerita dalam al-Quran ni sebagai salah satunya tasliyah untuk mengembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan meneguhkan jiwa dia meneruskan perjuangan dia makna tidak sorang wahai Muhammad hak mung susah ni bukan mung sorang saja orang lain pun susah dan akhirnya hak susah ni tu hari kemenangan belaka jadi dengan sendiri nabi ni dia semangat dia menjadi semakin teguh dan semakin apa ni gagah dalam melaksanakan agama jadi habis dah kita surah Yusuf eh 111 ayat insyaallah kita akan sambung dalam kuliah akan datang surah yang ke-13. Uh, surah yang ke-13 iaitulah surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd ni peti lah. Peti, peti. Uh, peti, guru. Ar-Ra'd, surah yang ke-13, surah Makiah uh, pendek saja 43, 43 ayat. InsyaAllah. Dalam kuliah akan kita akan sambung. Kalau kita baca malam ni pun jadi tergantung. Kita buat tilas tu dulu. Mudah-mudahan boleh memberi manfaat. Aku lukau lihadah. Wa astaghfirullahaladzim aliwalakum. Wassalamualaikum. ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإشرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا زدنا علما ربنا هب لنا حكما وأهلكنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماته العداء، اللهم احفظنا بالاسلام قائما، واحفظنا بالاسلام قائدة واحفظنا بالاسلام راكدا، ولا تشمت بنا عدوا حاسدا، اللهم انا نسالك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك، اللهم اسن عاقبتنا في الامور كلها. واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم انا منكم تقبل يا كريم